korang? Hari ni saya nak berita terkini. Berita terkini. Saya ada dengan? Saya dengan Cikgu Fahmi. Okay, Cikgu Fahmi ada ucapan untuk kelas saya. Cikgu Fahmi ada ucapan untuk kelas saya. Untuk satu asam ya. Cikgu ucapkan selamat maju jaya. Jangan berhenti belajar bahasa Inggeris. Teruskan belajar dan bagi kerjasama pada Cikgu Syaza. Cikgu Syaza. Okay, bye. Bye-bye. Ciao.